買った。あ、やっぱり。Kosong eh. Yang tu dia punya pegang macam tu je, yang ada tali dia tu tak ada. Ya. Yeah. Yang tu tak tahu lagi sampai bila. Phone ya. Kerusi apa tu? Kerusi. Yang besar ni 31. Ha. Yang besar tu 28. Satu ni dia nak. Yang besar ni. Satu ni 28. Box tu tak ada.